Assalamualaikum, hai semua viewers. Okey, hari ni Kak Zahra nak share resepi chocolate cookie pie. Mula-mula sekali, kita perlu pukul butter bersama dengan gula, brown sugar. Kak Zahra guna pakai tangan aja, tak perlu beat pakai mixer. Okey, dah rata macam ni. Macam ni teksturnya, kita akan masukkan telur. Pukul lagi sampai telurnya rata. Masukkan vanila. Okay, kemudian kita masukkan tepung. Okay, adunan kita bahagi kepada dua. Okay, so kita letakkan atas plastik untuk kita canai, ataupun kalau tak canai sebab adunan dia lembut, so kita boleh tekan-tekan aja pun cukup memadai. Okey, Kak Zahra dah lenyekkan dia pakai tangan sebab dia adunan dia lembut. Kita tak perlu torak ya, just masukkan dalam plastik macam ni, dan kita guna acuan yang loose yang boleh dibuka di bahagian tepi ni macam ni ya. Alaskan dengan baking paper. Saiznya ialah 18 cm. Okey, so kita dah canai macam ni, so kita buka ni. Masukkan terus ke dalam acuan. Dan kita nak masukkan chocolate spread di tengah-tengahnya. Ratakan. Okey, yang selebihnya ni kita akan buat macam tadi juga. Okay. Kita nak tutup dia. Di bahagian atas ni. Setelah tu kita akan susun chocolate chips di bahagian atasnya. Okay, kita nak bakar dia dalam oven pada suhu 160 ataupun 170 selama lebih kurang 30 minit. Alhamdulillah, dah pun masak setelah 30 minit kita bakar ya. So, inilah rupanya. Kita nak keluarkan daripada acuan. Okey, dah pun masak pie kita. So, kita kena sejukkan dulu sebelum boleh kita potong. Okey, dah pun masak cookie pie kita. So, kita nak potong dan nak tengok dalamnya. Cookie pie ni dia tidak terlalu keras dan tidak terlalu rangup. Dia in between. Alhamdulillah, dah pun siap chocolate cookie pie Kak Zahra. Harap perempuan berpuas hati dengan resipi Kak Zahra kali ini. Selamat mencuba.